Assalamualaikum, selamat datang. Dan saya memberi kerjasama yang sepenuhnya Polis. Berdasarkan soalan-soalan yang dikulakan dan memberi penjelasan. Semua dan bersedia untuk tindakan selanjutnya. Sama ada ke mahkamah atau sebagainya, saya bersedia. Ini giliran saya lah. Giliran saya, nampak kerajaan baru ni sangat aktif lah. Proaktif. Saya minta supaya giliran pihak lain, pihak-pihak PH yang menyentuh umat Islam juga disegerakan. Siasat sama. Ya. Kita tunggu dan lihatlah. Itu saja. Tansri, polis ada maklum ke tak? Anda seksyen berapa di siasat? Seksyen 505, ya, ya. Kanun Keseksaan dan seksyen 233 Akta Multimedia. Ya. Masih ada macam telefon bimbit ada dirampas ke? Tak ada. Tak ada. Dia beritahu akan dipanggil lagi ke selepas ni, Tansri? Sehingga ni tak diberitahu. Saya tunggu kalau kita boleh kerjasama. Kena hadir semula ke? Ya. Ada keperluan tak? Tak diberitahu. Tansri, pihak Tansri ada tak nak buat laporan polis terhadap apa yang Tansri dakwa terhadap mereka sebenarnya? Dah ramai buat laporan polis. Dah cukup. Seluruh negara, ya. Bagi pihak PAS sendiri lah. Ya, ada pihak PAS, NGO Islam, ya, banyak buat laporan polis. Saya harap supaya perlu disiasat juga, sama macam saya lah. Supaya berlaku adil lah. Ya.